Haidan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Irfani binti Uzi selaku wakil untuk menerangkan serba sedikit tentang video kumpulan kami. Kumpulan kami ada 4 orang ahli termasuklah saya, Intan, Nini dan juga Anis yang akan anda temui selepas ini. Apa sebenarnya motif video ini? Okey, motif video ini adalah untuk memberi penjelasan yang ringkas dan berisi mengenai apa yang akan dipelajari dalam matematik bab 3 tingkatan 3. Ada berapa subtopik dalam bab ni? Dalam bab ni kita ada 2 subtopik. Subtopik yang pertama ialah simpanan dan pelaburan, manakala subtopik yang kedua ialah kredit dan hutang. Jadi tanpa tunggu lagi, jom kita start. Yang pertama, apa itu simpanan? Simpanan merupakan wang lebihan yang disimpan di dalam tabung, laci dan juga peti besi. Wang lebihan juga boleh disimpan di dalam bank yang mana akan memberikan ulangan mengikut kadar faedah dan tempoh simpanan. Seterusnya, jenis-jenis simpanan. Jenis simpanan ada 3. Yang pertama, akaun simpanan. Yang kedua, akaun simpanan tetap. Dan juga yang ketiga, akaun semasa. Akaun simpanan membolehkan pemegang untuk mengeluarkan wang simpanan menggunakan kad debit melalui mesin ATM. Manakala untuk akaun simpanan tetap, tidak boleh sehingga tempoh hutang. Untuk tahu lebih lagi, boleh tengok di atas. Pelaburan. Pelaburan ialah langkah alternatif untuk mendapatkan pulangan pada masa hadapan dalam bentuk pendapatan semasa dan keuntungan modal. Jenis-jenis pelaburan. Jenis pelaburan ada 3. Pertama, saham. Kedua, amanah saham. Dan ketiga, hartanah. Saham. Sesebuah syarikat akan menerbitkan saham bagi tujuan mengumpul modal. Individu yang membeli saham daripada sebuah syarikat merupakan pemilik syarikat dan syarikat tertentu. Pemegang saham akan menerima pulangan dalam bentuk dividen dan keuntungan modal. Kedua pula, amanah saham. Amanah saham dikendalikan oleh syarikat unit amanah yang diuruskan oleh pengurus profesional yang bertauliah dalam bidang pelaburan. Mereka yang tidak mempunyai pengetahuan tentang pembelian saham boleh mendapatkan bantuan dari syarikat unit amanah untuk menguruskan wang mereka. Bagi hartanah pula, pelaburan atas set tidak alih seperti rumah, kediaman, kedai, tanah dan sebagainya merupakan pelaburan dalam hartanah. Faktor-faktor akan dipertimbangkan seperti keadaan ekonomi, keupayaan menjadi pendapatan iaitu sewa, lokasi serta prospek hartanah pada masa akan datang. Individu yang melabur akan menerima pulangan pelaburan dalam bentuk sewa dan keuntungan modal. Apakah yang anda faham tentang faedah simpanan? Faedah simpanan merupakan ganjaran yang dibayar oleh institusi kewangan seperti bank kepada penyimpan. Faedah simpanan dibahagi kepada 2, iaitu faedah mudah dan faedah kompaun. Apa itu faedah mudah? Faedah mudah bermaksud ganjaran yang diberikan kepada penyimpan mengikut suatu kadar tertentu ke atas jumlah wang simpanan prinsipal untuk suatu tempoh masa dalam tahun yang tertentu. Berikut merupakan contoh soalan. Saya ingin menerangkan tentang maksud nilai pulangan pelaburan. Nilai pulangan pelaburan merujuk kepada nilai pulangan atas setiap ringgit yang dilaburkan oleh pelabur. Dalam erti kata lain, nilai pulangan pelaburan juga merupakan nisbah keuntungan atau kerugian yang diperoleh daripada suatu pelaburan. Contohnya, pelabur lebih gemar menilai pulangan pelaburan dalam bentuk peratus. Nilai pulangan pelaburan akan menggambarkan keuntungan atau kerugian yang dicapai oleh seseorang pelabur dalam pelaburannya. Faktor yang mempengaruhi nilai pulangan pelaburan. Keadaan ekonomi. Keadaan ekonomi yang baik akan meningkatkan harga hartanah kerana permintaan hartanah akan meningkat. Lokasi. Kedudukan hartanah di lokasi yang berstrategik seperti berhampiran dengan pusat bandar raya yang giat maju mempunyai harga lebih tinggi berbanding dengan di kawasan luar bandar. Situasi politik.
situasi politik yang stabil akan meningkatkan permintaan ke atas hartanah. Hal ini secara tidak langsung akan menaikkan harga hartanah. Selain itu, kedudukan politik yang tidak aman akan menyebabkan kejatuhan harga hartanah. Saya akan terangkan faktor sebelum seseorang membuat pelaburan. Terdapat tiga faktor sebelum seseorang membuat pelaburan, iaitu potensi risiko pelaburan, tahap pulangan dan aspek kecairan. Bagi potensi risiko pelaburan, kemungkinan sesuatu ketidakpastian mungkin dialami daripada pelaburan yang dilakukan. Tahap pulangan pula ialah keuntungan yang dinikmati oleh pelabur daripada aktiviti pelaburan yang dilakukan. Dan akhir sekali, aspek kecairan. Aspek kecairan ialah berkaitan seberapa segera boleh ditunaikan daripada sesuatu pelaburan atau simpanan tersebut. Strategi pemuratan. Apakah itu strategi pemuratan? Strategi pemuratan merupakan satu teknik yang biasa diamalkan oleh pelabur yang melabur ke dalam saham dengan amount yang tetap untuk tempoh yang tertentu, seperti bulanan, suku bulanan atau tahunan tanpa mengambil kira keadaan pasaran saham. Berikut ialah contoh soalan strategi pemuratan. Adakah anda tahu apa itu kredit dan hutang? Kredit bermaksud satu perjanjian antara pembekal, iaitu bank atau penginstitusi wang, kepada pengguna. Secara ringkasnya, kredit bermaksud satu kemudahan penangguhan bayaran yang diberikan oleh pembekal kepada pengguna. Manakala hutang pula bermaksud suatu amount yang telah dipinjam tetapi belum dilunaskan. Seterusnya, kita akan melihat pengurusan bagi kad kredit dan hutang yang bijaksana. Yang pertama, pengguna kad kredit perlu menjelaskan hutang dalam tempoh yang ditetapkan oleh bank untuk menikmati tempoh tanpa faedah. Seterusnya, membayar jumlah penuh yang tertera pada penyata kad kredit. Manakala yang ketiga, membayar pada tempoh diskaun tunai bagi pembayaran hutang. Yang keempat, jumlah minimum yang dibayar oleh pemegang kad kredit memberi peluang kepada bank untuk mengelirkan caj atas baki dan juga boleh menyebabkan caj bayaran lewat dikenakan. Kelebihan dan kekurangan kad kredit. Kelebihan kad kredit. Pengguna kad kredit boleh menikmati sistem ganjaran dalam bentuk rebat tunai atau penebusan mata. Tidak perlu membawa tunai yang banyak, kaedah pembayaran yang mudah dan cekap. Manakala kekurangan kad kredit pula ialah dibebankan dengan caj-caj seperti yuran tahunan, caj kewangan, caj faedah pendahuluan wang tunai dan caj bayaran lewat. Apakah itu kesan pembangunan minimum dan pembayaran lewat bagi penggunaan kad kredit? Pemilik kad kredit akan menerima satu penyata kewangan untuk kad kredit setiap bulan. Dalam penyata tersebut, terdapat butiran seperti hak kad kredit, tarif penyata, jumlah terkini, jumlah bayaran minimum dan jenis-jenis caj sebagainya. Berikut adalah satu contoh penyelesaian masalah yang melibatkan masalah penggunaan kad kredit. Kita sebagai pengguna kad kredit harus sedar tentang kelebihan dan kekurangan kad kredit. Kita harus mengambil kira beberapa faktor sebelum menggunakan kad kredit seperti baki, had limit yang sedia ada, aliran tunai semasa dan sebagainya. Antara contoh soalannya ialah terdapat dua jenis kaedah pengiraan faedah pinjaman, iaitu faedah sama rata dan faedah atas baki. Dalam kaedah faedah sama rata, kadar faedah akan dikira pada jumlah pinjaman asal sepanjang tempoh pinjaman. Jadi, jumlah faedah yang dikenakan pada setiap bulan adalah tetap. Berikut ialah cara pengiraan bagi kaedah faedah sama rata. Untuk menyelesaikannya, kita perlu menggunakan formula A sama dengan P tambah PRT. Dalam kaedah faedah atas baki pula, jumlah faedah setiap bulan yang dikenakan ke atas pinjaman bergantung kepada jumlah baki pinjaman pada bulan tersebut. Berikut ialah cara pengiraan bagi kaedah faedah atas baki. Berikut ialah cara penyelesaian masalah yang melibatkan pinjaman.
Sebagai kesimpulannya, dalam bab ini, saya dapat mempelajari tentang jenis simpanan dan pelaburan yang dapat mengajar saya untuk menyimpan duit dengan betul dan berhemah. Dengan adanya topik ini, saya dapat menggunakan duit yang disimpan ketika situasi yang melibatkan wang pada masa akan datang. Sekian, terima kasih.